Hai, selamat datang ke channel Dr. Anita Gigi Emas. Saya mohon bantuan semua untuk membantu subscribe dan sharekan ilmu-ilmu yang kita kongsikan di channel ini untuk perkongsian semua lapisan masyarakat yang memerlukan. Semoga ini memberi manfaat kepada kita bersama. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai. Jumpa lagi. Hari ini saya nak berkongsi kes yang saya rawat tadi. Sekarang ni saya tengok banyak juga masalah pesakit mengalami gangguan atau bruxism waktu tidur, ya. Rasa gangguan waktu tidur ni kalau kita tidak betul-betul perhatikan, selalu doktor gigi terlepas pandang. Kenapa tampalan senang tanggal? Kenapa gigi senang retak, kan? Benda-benda macam ni agak mengganggu, terutama masa pandemik ni. Saya rasa tekanan tu lebih tinggi lagi, dan waktu tidur tu biasanya emosi kita akan dipengaruhi dengan hormon yang tak stabil, dan kita akan lebih banyak gangguan waktu tidur tu, kan. Jadi apa yang saya tengok, sakit ni juga mengalami bruxism yang teruk. Kenapa saya kata dia mengalami bruxism yang teruk? Antaranya ialah bila kita pasang tampalan dia tertanggal dalam masa yang sekejap. Kita kena improvise lah. Sebagai selalu saya buat, satu poin yang saya tekankan, indikasi untuk membuat satu design pada gigi tu atau prostesis pada gigi tu ialah keutamaan daripada segi hukum agama adalah mengurangkan sebanyak-banyaknya pemotongan gigi asal. Maksudnya kita cuba preserve gigi asli tu sebanyak yang mungkin, ya. Tak boleh simply destroy ataupun dipotong je, ya. Kita potong berdasarkan keperluan tadi. Contohnya bila kita dah buat inlay tu dah failure, baru kita upgrade kepada onlay. Sebab kebaikannya ialah pasal tu pakai emas, sebab emas ni kita boleh redo dan recycle untuk new design.
Okay, jadi tak rugi kalau kita guna bahan pergi yang lain. Dia dah wear and tear, pakai dan buang kan. Dah rugilah kan. Itulah antara kelebihannya. Cuma kita kena praktikkan juga, upgrade juga cara bancuhan dia punya simen. Jadi passion ni tadi saya tengok bila kita buat crown biasa memang dia tak boleh, sebab dia juga mengalih retakan di bahagian dalam. Kita terpaksa buat inlay link kepada crown tadi serapat yang mungkin, dengan tukar kepada emas 24 karat. Daripada 22 karat kita upgrade kepada emas yang lebih fleksibel 24 karat. Ini akan menambah baikkan lagi. Bukannya kita downgrade tau. Kalau katakan dah fail, kita downgrade kepada plastik ke kaca ke, bukan macam tu. Kita kena upgrade kepada bahan pergigian yang lebih sihat dan juga berkualiti. Itu saja perkongsian saya kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.